Okey, selamat petang semua. Hari tu kita akan buat deep breathing. So, sebelum kita mau buat deep breathing tu, kami mau cakap apa benefit deep breathing tu untuk kita. Contohnya, mungkin kita tarik nafas yang banyak yang boleh meningkatkan oksigen dalam badan, and then boleh relaxkan muscle tense. Lepas tu reduce stress lah. Okay, first kami mau semua orang pegang dada, guna tangan mana-mana tangan jak. Okay, tangan sebelah lagi pegang perut. Okay, so sebelum kita buat deep breathing, kami mau semua orang tarik nafas guna hidung, and then keluarkan nafas kelak guna mulut. Jadi next, mun orang dah tarik nafas guna hidung, kembungkan perut, and then keluarkan nafas guna mulut, kempiskan perut. Boleh? Okay, kita buat dalam 3 set. Okay, semua tarik nafas guna hidung, kembungkan perut. 1, 2, 3. And then lepaskan guna mulut, kempiskan perut. 1, 2, 3. Okay, sekali lagi. Tarik nafas, hembus, tarik nafas, hembus. Okay, terima kasih.